saya ialah Tuan Anas Mata Kail. Mengaku je lah yang awak ni sebenarnya anak Pak Kak Kek Wat tu kan? Bukan bapa saya je Kek Wat. Saya Kek Wat, mak saya Kek Wat, adik saya je Kek Wah. Siapa yang hire kau? Alah Suleman. Dulu kerja di kedai runcit belakang rumah aku tu. Ha, sekarang ni biasalah dah ada anak tiga. Lepas tu dengarnya cerita dia dah ada kahwin dulu pula. Hei, itu yang malam nak cerita tu dah cerita lain. Gosip pula. Saya Ayu Maisarah. So? Jangan-jangan nak jadi buat isteri kot. Daripada saya kahwin dengan dia, lebih baik saya kahwin dengan Chef. Kalau awak jaga saya elok-elok, barulah saya jaga awak elok-elok. Eh, kau ingat kau elok sangat? Ha? Tolong sikit. Apa yang aku nak cakap? Kepala ini boleh, tanah boleh, guna-guna ini boleh.